Assalamualaikum. Selamat petang. Okey, hari ni kita turun lagi dah menjalur. Okey, hari ni kita turun di lokasi kita di Pantai Semerak, Tok Bali, Pasir Putih, Kelantan. Kita tunggu geng-geng kita daripada Maceh, Kelantan. Hari ni kita gabung dengan set-set Maceh dah. Maceh Kelantan. Tengah duduk bersiap lah tu. Acu view sikit. Tengah duduk bersiap tu. Okey, nanti kita sambung lagi. Sekejap lagi. Jom. Buah ni juga. Okey, ni geng kita daripada Maceh Kelantan. Kita bergabung lagi. Wah. Makan ni kita. Okey, ni sahabat kita, baby. Dia orang lama. Otak. Baju kita. Okey, selamat petang. Assalamualaikum. Okey, apa pun nak tengok hasilnya, jom kita lanjut. Alhamdulillah. Ikan pelata. Latu. Alhamdulillah, boleh seko anak pelata. Seko anak pelata, alhamdulillah. Alhamdulillah. Rezeki. Ikan pelata. Tapi tak jumpa kawan betul lagi. Pecahan pecah-pecah gitu ya. Ikan pecah-pecah. Okey, jom kita lanjut. Alhamdulillah. Ada juga ikan lalok mata. Sini panggil lalok mata. Apa orang panggil ikan tambang. Lalok mata ataupun tambang. Okey, kita buat ketam. Jom kita lanjut.
Alhamdulillah dapat ikan kapas. Okey, jom kita lanjut. Alhamdulillah titik dengan plata. Okey, ikan titik ni kita lepaskan. Kita belakang ni kami. Jom kita lanjut. Ada. Bawah. Oh, sampah. Alhamdulillah. Korko. Oh, sampah. Sampah korko. Oh, mantap usaha. Alhamdulillah rezeki. Amin, syukur. Okey, jom kita lanjut.
Oh, alhamdulillah. Syukur nikmat kapan aja. Alhamdulillah. Allah. Ni baru kita tengok banyak ni. Kalau ada 2 ekor 3 ekor dah sekarang ni. Mana boleh sekawin lagi ni Allah. Alhamdulillah. Rezeki orang macam hari ni. Wah, terbaik ya. Alhamdulillah. Syukur. Oh, ikan ni ada kok member kita. Terbaik. Karkong. Oh, kasar-kasar aku seekor. Alhamdulillah. Oh, bapok kapal. Mantap. Rezeki orang macam hari ni. Oh, ikan ni kita buang lalu. Apa bodoh? Bodoh. Oh, rezeki hari ni ya Allah ya Tuhanku. 2 kilo sekali boleh. 2 kilo. Oh. Allah, bapak. Karkong. Bukan kali-kali ni. Oh. Tadi pun dah dapat 2 ekor tadi. Alhamdulillah, syukur nikmat. Malaysia maju, rakyat selamat. Oh, mantap. Lokasi kita di apa ni? Di pantai apa? Tak ingatlah. Oh, di pantai Semerak, Kelantan. Oh, rezeki sahabat kita daripada Macang. Alhamdulillah, syukur. Okey, apa pun kita lanjut lagi. Assalamualaikum. Sama betul. Okey, kita terpaksa habisi misi kita setakat ni sebab hari pun dah nak gelap dah. Okey, apa pun jom kita tengok. Asim kita. Wow, mantap ni. Oh, karkong. Oh, saya terbaik ni. Mantap. Okey. Yang mana belum subscribe lagi, tolong subscribe, komen, like and share. Semua ni rezeki untuk sahabat kita daripada Macang, Kelantan. Terbaik. Okey, yang mana tu bantu saya masa saya nak masa 4,000 yang sikit je lagi. Bantu saya Okey, apa pun tunggulah video yang selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.